Kemelut yang melibatkan tindakan ketenteraan di antara Amerika Syarikat dan Iran kian memuncak. Apatah lagi selepas pembunuhan Komander Keselamatan dan Perisikan Iran, Jeneral Qasem Soleimani. Berdasarkan statistik sebuah laman web ketenteraan Global Firepower, jika benar perang tercetus di antara kedua-dua negara, Washington dilihat memiliki segala kelebihan berbanding Tehran. Ikuti laporan disediakan Farid Zahir. Baik, terima kasih kepada rakan setugas. Berdasarkan semakan kami di laman sesawang Global Firepower, iaitu sebuah laman web yang mempunyai data penuh 137 negara kuasa ketenteraan moden, sejak 2006, Amerika Syarikat kekal mendominasi dengan menjadi negara yang paling kuat, baik dari segi bajet ketenteraan, persenjataan, kekuatan anggota mahupun kecanggihan aset. Dan berdasarkan statistik sama, jika anda boleh lihat pada carta ini, Iran tertinggal jauh ke belakang dengan penurunan satu anak tangga kepada 14 di bawah Mesir dan juga Brazil. Penurunan itu pun sebenarnya berkait rapat dengan pelbagai sekatan ekonomi Washington ke atas Tehran. Berdasarkan semakan kami juga, satu-satunya negara Islam yang berada dalam kelompok 14 negara paling kuat di dunia ialah Turki, iaitu di tangga ke-9 di belakang United Kingdom dan juga Korea. Tetapi malam ini kita fokuskan kepada dua negara yang sedang mengalami konfrontasi, iaitu di antara Amerika Syarikat dan juga Iran. Baik, kita mulakan dengan bajet ketenteraan. Tahukah anda pada tahun 2019, Amerika Syarikat sepanjang tahun lalu membelanjakan kira-kira $716 bilion Amerika atau kira-kira 3 trilion ringgit. Dan jumlah itu kini meningkat kepada $718 bilion Amerika. Iran, data terkini yang kami peroleh ialah sekitar $6.3 bilion Amerika atau kira-kira 26 bilion ringgit sepanjang tahun lalu. Kita terus ke bilangan kekuatan anggota dan pegawai tentera. Sehingga Disember tahun lalu, negara pimpinan Donald Trump itu difahamkan mempunyai 1,281,900 tentera aktif berbanding 523,000 di Iran. Tetapi perlu diingat, dengan populasi lebih 83 juta rakyat, Tehran mampu mengerah 47 juta lagi kekuatan untuk terlibat sama dalam kancah peperangan. Dari segi aset, kita bagikan kepada tiga cabang, iaitu tentera udara, darat dan juga laut. Kita mulakan dengan kekuatan maritim bagi kedua-dua buah negara, iaitu termasuk kapal selam, kapal pelbagai guna dan kapal perang. Negara Uncle Sam dan Persia itu sebenarnya tidak jauh berbeza, iaitu dengan Amerika Syarikat memiliki 415 aset, manakala Iran 398. Untuk kegunaan tentera darat pula, baik dari segi artileri, kenderaan pelbagai guna mahupun kereta kebal, Amerika Syarikat memiliki kelebihan 48,422 aset, jauh meninggalkan Iran yang hanya memiliki 8,577. Bagi aset tentera udara pula, untuk rekod ketika ini, Amerika Syarikat memiliki 13,398 aset, termasuk pelbagai jenis pesawat dan helikopter berbanding 509 di Iran. Dan ini sebenarnya menjadi kelebihan buat Washington kerana berdasarkan sejarah penawanan Afghanistan pada 2001 dan Iraq 2 tahun kemudian, negara perang itu menggunakan medium udara dan laut sebagai taktikal utama untuk menghancurkan lawan. Tetapi apapun, diharap kedua-dua negara bijak menyelesaikan kemelut ini kerana kesan ketegangan itu bukan sahaja melibatkan kehilangan nyawa tidak berdosa, malah mampu memberi kesan negatif kepada ekonomi dan keselamatan global. Farid Zahir melaporkan. Kita kembali kepada rakan setugas. Baik, terima kasih Farid dengan kupasan itu tadi. Lagi berita berkaitan krisis Amerika Syarikat dan Iran. Dewan Perwakilan Amerika Syarikat yang diketuai Parti Demokrat telah meluluskan satu resolusi yang memaksa Presiden Donald Trump mendapatkan kelulusan Kongres sebelum mengambil langkah-langkah ketenteraan baru terhadap Iran. Menurut agensi berita Turki Anadolu, resolusi kuasa-kuasa perang paling simbolik itu telah diluluskan selepas 224 ahli parlimen mengundi menyokong resolusi itu. Undian itu berlaku selepas hampir seminggu Trump menandatangani arahan serangan drone di Iraq yang menyebabkan Komander Iran Qasem Soleimani terbunuh. Tindakan itu juga sekaligus mencetuskan ketegangan kedua-dua negara semakin memuncak dan paling ditakuti sehingga membawa kepada peperangan. Jerry Nadler, ahli Parlimen Demokrat yang juga pengerusi jawatan kuasa kehakiman Dewan Perwakilan berkata, pembunuhan Qasem Soleimani di luar lapangan terbang Baghdad telah menjadikan situasi dunia semakin berbahaya. Bagaimanapun, ahli Parlimen Republikan berkeras dengan berkata,
Isu Iran perlu ditangani dan Trump diberi lampu hijau mengarahkan serangan itu yang diluluskan Kongres Amerika Syarikat pada 2002 selepas serangan 11 September 2001. Dalam pada itu, Trump sebelum ini memaklumkan Qasem Soleimani dibunuh kerana kononnya pemimpin tentera Iran itu mengepalai ancaman meletupkan kedutaan negaranya.